Assalamualaikum and hi semua. Okay, sebelum saya proceed kepada integration, okay, saya recall dululah macam mana nak calculate Fourier series. Okay, Fourier series ni dia berbeza mengikut jenis function. Kita ada neither function, even function dan juga odd function. So, kalau neither function, you guna formula ni. Okay, kalau even function, guna formula ni. Kalau odd function, guna formula ni. So fx ni lah Fourier series yang kita nak cari. So untuk neither function, you kena calculate a0, an dan juga bn. Okay, formula dia you kena integrate daripada negative L kepada L. Okay. Untuk even function, you tak payah calculate bn dah. You just take bn equal to 0. Tulis bn equal to 0. Dan you kena kira A0 dan juga AN. Okay, untuk A0, formula dia berbeza dengan A0 yang ni. Kita tengok. A0 dia equal to 2 over L. 2 over L integrate from 0 to L. Okay, bukan integrate daripada negatif L. Tapi daripada 0 to L. Okay, sama juga dengan AN. AN, you cuma tambah kat belakang dia cos n pi x over L. Okay, lepas you calculate A0 dan juga AN, substitute dalam formula ni untuk cari Fourier series. So A0 dan juga AN. So ingat AN ni sudah selalu tertinggal. AN, after you substitute AN here, kena darab dengan cos n pi x over L. Okay, untuk odd function, A0 dan juga AN equal to 0. Jadi, you kena kira BN saja. Okay, rumus dia pun sama, 2 over L. Dan you integrate daripada 0 to L saja. Okay, function fx, you kena darab dengan sin n pi x over L. Okay, ni pun sama. After you calculate BN, substitute BN ni dalam ni. Okay, darab semula dengan sin n pi x over L. Okay, explanation sebab apa formula dia jadi macam ni, ada dalam video saya yang sebelum ni lah. Okay, kita proceed. Concept of integration for Fourier series. So, untuk calculate Fourier series ni memang memerlukan you integrate ya. Semua kena integrate. So, kalau you salah integration, memang salah lah jawapan. Okay, untuk to solve integration for Fourier series ni, untuk simplify, you kena guna yang ni. Yes, saya tulis dalam tips ni. Okay, sin n pi equal to sin negative n pi equal to 0. So, kalau nampak je sin n pi dan juga sin negative n pi, okay, equal to 0. Cos n pi sama juga dengan cos negative n pi equal to negative 1 power of n. Okay, tukar yang ni cos n pi dengan ataupun cos negative n pi, tukar ya dengan negative 1 kuasa n. Okay. Ini sin n pi. Okay, sin n pi sahaja yang equal to 0 bukan kalau you dapat sin n pi over 2. Okay, tak payah tukar, jangan samakan dengan 0. Kalau sin n pi over 2, kekalkan dia saja. Okay. Yang equal to 0 ni cuma sin n pi ataupun sin negative n pi. Sama juga dengan cos. Cos n pi dengan negative n pi. Okay. Kalau cos n pi over 2, okay, biar ada dalam bentuk macam ni. Okay, tak perlu simplify. Okay, next. Okay, sin negative n pi. Sin negative sama juga dengan negative sin n pi over 2. Okay, maksudnya negatif ni you remove to outside. Cos n pi over 2 equal to cos negative.
So cos positif sama dengan cos negatif. Okay. So to calculate Fourier series, please refer these tips. Okay, untuk integration, you can refer this formula, and differentiation, you can refer this formula. Okay, let's solve question 1. Soalan 1, integrate x plus 3 equal to, so integrate x power of 1. Jadi dia akan bertambah, kalau integration kita akan bertambah 1. So 1 jadi 2, dan 2 ni you bahagi kat bawah. Tambah constant akan bertambah x lah, 3x. Okay, C tak perlu letak ya, untuk Fourier series. Okay, soalan nombor 2, integrate 4 sin 3x. Okay, constant you move outside. So integrate 4 sin 3x. Okay, equal to, okay, integrate sin, you akan dapat negative cos. So 4 dapat negative cos 3x. Apa benda yang dalam ni, jangan ubah apa-apa. Okay, just bahagi dengan coefficient bagi x. Apa-apa yang ada depan x ni, you put below. So bagi dengan 3. So jawapannya negative 4/3 cos 3x. Okay, soalan ketiga sama juga. Okay, remove constant outside. 2 sin n pi x dx. Okay, equal to 2. Okay, integrate sin, you akan dapat negative cos. So negative 2 cos. Okay, salin balik n pi x. Okay, divide by, okay, coefficient of x. Apa benda yang ada depan x ni, you put below. N pi. So the answer is negative 2 n pi cos n pi x. Okay, soalan nombor 4. Okay, cos nx over 2 dx. Okay, integrate cos dapat sin, positive sin. So 3 sin, salin balik je, nx over 2. Okay, divide by, okay, coefficient untuk x. So sekarang kita ada n over 2. Jadi bahagi n over 2. Okay, simplify. So kalau kat bawah ni n over 2, so kita boleh ubah dia sebagai 2 over n sin nx over 2. The answer is 6 over n sin nx over 2. Okay, soalan kelima. Sekarang kita ada limit. You kena integrate daripada 0 ke 1 x cos n pi x dx. Okay, bila you ada dua function of x macam ni. Yang pertama x, yang kedua adalah cos n pi x. Jadi you kena solve menggunakan tabular method. Untuk tabular method kita ada kolom untuk differentiate and kolom untuk integrate. Dan juga kolom untuk sin. Okay. So ingatlah rumus dia, Lopet. So sekarang kita ada polinomial dan juga trigo. So kita choose polinomial untuk differentiate. So x cos n pi x. Then differentiate x. So akan dapat 1. Okay, integrate. Integrate cos dapat positive sin. So sin n pi x bahagi, macam yang kita buat tadi, benda yang depan x kita letak bawah, n pi. Dia bukan cara tulis dia, ada setengah student suka buat macam ni.
n pi x. Dia bahagi kat bawah ni, bahagi dalam ni, n pi. Okay, salah ya macam ni. Kemudian disimplify macam ni pula. Okay, this is wrong. Okay. Yang kita nak bahagi n pi ni adalah untuk kita bahagi sin. Okay, bahagi ke semua ni. Okay, next. Okay, differentiate 1, you akan dapat kosong. Ingat untuk tabula method, you kena differentiate sampai dapat kosong. Okay, integrate sin, you akan dapat negatif cos n pi x bahagi. Sekarang kita dah ada misalnya ambil n pi kan. Kemudian bila kita integrate sin, dalam ni kita akan differentiate lagi sekali. So yang ni kita akan letak lagi satu. So kita akan ada kuasa 2 lah. Kalau you nak simplify, dia akan jadi macam ni. Negatif 1 over n pi square cos n pi x. And then you put sign. Start dengan plus, dan minus, plus. So to integrate, macam ni. Equal to, so x multiply with n pi sin n pi x. Kemudian negatif dengan negatif dapat positif. So positif 1 over n pi square cos n pi x. So ingat you ada limit ya. You integrate daripada 0 ke 1. Okay. Kemudian nak solve ni, you substitute x, yang mana ada x ni, ni ada x dengan 1. Kemudian tolak, you substitute pula dengan 0. Okay, so atas tolak yang bawah. So ini pun kena substitute jugalah, yang semua x. Okay, proceed. So 1. Kena hati-hati untuk calculate ni, sebab takut salah kira. So sin akan dapat n pi tambah 1 over n pi square cos n pi. Okey, ni saya dah ganti x sama dengan 1. Ni x sama dengan 1. Tolak x sama dengan 0. So 0, ini akan dapat 0 yang ke depan ni. Tambah 1 over n pi square cos 0. Okay. Equal to, okay, buat dekat step. Okay, lepas ni baru you simplify. Sin n pi, macam menggunakan tips tadi, sin n pi equal to 0. Okay, cos n pi sama dengan negatif 1 power of n, this is 0. Cos 0 sama dengan 1. So, you akan dapat 1 over n pi square negatif 1 power of n. Tolak, ini sebab dia tertolak. Tolak 1 over n pi square. Okay, equal to, you can factor out lah sebab dia sama kan. 1 over n pi square tinggal negatif minus 1. Okay. So, untuk integration dalam Fourier series memang panjang lah. You kena betul-betul berhati-hati lah. Dan soalan ke-6 pun sama juga. You kena guna tabula method. Sebab kita ada two function of x. So, differentiate, integrate, to choose 1 plus x. This is sin n pi x over 2. Okay. We differentiate this one. You akan dapat 1. Okay, integrate sin. You akan dapat negatif ya. Negatif cos. Benda yang dalam ni salin balik. N pi x over 2. Okay, bahagi
Okay, koefisien untuk X. Apa benda yang ada depan X? So, n pi bahagi dengan 2. Okay. So, you boleh simplify. Diubah jadi negatif 2 over n pi. Cos n pi X over 2. Kita siap lagi sebab belum differentiate, belum dapat kosong kan. Next, akan dapat kosong. So, integrate lagi sekali. Okay, from here ni, you integrate lagi sekali. You akan dapat negatif 2 over n pi. Integrate cos, dapat positif sin. So, sin n pi X over 2 bahagi yang dalam ni n pi over 2. Okay, simplify. Akan dapat negatif 4 over n pi square sin n pi X over 2. Okay, sangat panjang ya. Then put sign plus, minus, plus. Okay, darab silang. Darab yang ni. Ini darab yang ni. Equal to 1 plus X. Ada negatif kan? Negatif. Ada 2 over n pi cos n pi X over 2. Okay, minus minus jadi positif 4 over n pi square sin X over 2. And you must insert the limit negative pi over pi. Okay, substitute the limit pi minus dengan negatif pi. Negatif 1 plus pi over n pi darab dengan 2 cos n pi square over 2 plus 4 over n pi sin n pi square over 2. Okay, minus. Okay, ganti pula dengan negatif pi. Okay, negatif 1 plus negatif, tolak lah, tolak pi 2 over n pi cos negatif n pi square over 2 plus negatif n pi square over 2 equal to. Okay, next you kena simplify ya. Okay, cuba simplify seringkas yang mungkin. So kita tengok okay, term ni kita cuba simplify dengan term ni ya. So negatif, okay, cos cos positif sama dengan cos negatif. So, kita remove outside cos n pi square over 2. Jadi kita akan ada okay, negatif 2 minus 2 pi. Negatif nanti jadi positif plus 2. Okay, plus 2 minus 2 pi divided by n pi. Okay, kemudian kita simplify yang sin dekat belakang ni. Okay, plus okay, sin positif sama dengan sin negatif sama dengan negatif sin positif kan. So kita boleh remove outside, dia akan jadi okay, untuk sin negatif ni kita boleh keluarkan dia, jadi positif. Negatif dengan negatif akan jadi positif.
Jadi term ni sama saja dua ni. So kita akan ada 2 lah. 2 kali 4 jadi 8 lah. Jadi apabila kita simplify, jadi 8 m pi square sin m pi square over 2 equal to so negative 4 over n cos m pi square over 2 plus 8 over n pi square sin over 2. Okay, so that's all untuk integration.